menerusi sebuah perkongsian video, kelihatan seorang lelaki telah memberhentikan keretanya untuk memeriksa bahagian bonet hadapan kereta. Apa yang lebih memeranjatkannya, ketika sedang memeriksa kereta itu, dia kemudian terjumpa anak kucing tersangkut di bahagian tepi kereta sambil berbunyi seperti sedang meminta pertolongan. Menurut lelaki itu, dia mula menyedari anak kucing itu berada di situ selepas hampir 12 jam perjalanan. Dalam masa yang sama, dia juga memaklumkan kepada orang ramai bahawa kucing tersebut akan dibawa pulang ke rumah untuk dijaganya.